Maka di sini ada perbezaan tentang musalla atau tempat salat dengan masjid. Kalau masjid mempunyai beberapa perkara yang perlu untuk dihormati. Terkadang perkara-perkara boleh dilakukan di luar, tapi kalau di masjid tak boleh. Benda itu halal, benda itu boleh di luar, ya, tapi di masjid tak boleh. Apa sebabnya? Masjid ada peraturan sendiri. Seperti jual beli dalam masjid tak boleh. Seperti berteriak-teriak kehilangan barang di masjid tak boleh. Kalau jual beli di luar silakan. Nak berteriak kehilangan barang di luar boleh saja, tapi dalam masjid tak boleh. Apa sebab? Masjid adalah tempat khusus seseorang untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, salat, zikir, Quran, di situ boleh. Di antara hal-hal yang diperbolehkan di masjid adalah al-istilqa. Apa istilqa itu? Berbaring. Berbaring dalam masjid boleh tak boleh? Boleh. Tidur dalam masjid boleh atau tak boleh? Boleh. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di masjid beliau salat, baca Quran, i'tikaf, mengajar, khutbah, bermusyawarah di masjid, termasuk berbaring. Kalau berbaring di masjid itu boleh, duduk pun juga pasti boleh. Kalau berbaring boleh, duduk dalam masjid walaupun tidak berzikir, walaupun tidak salat, duduk saja di masjid. Boleh atau tak boleh? Boleh saja. Makan di masjid boleh. Hal-hal yang tidak diperbolehkan adalah bila mana pada duduk atau berbaring berlaku hal-hal yang tidak diperbolehkan, seperti duduk di masjid. Duduknya boleh, tapi kalau sembang-sembang dunia di masjid tak boleh. Yang dilarang bukan duduknya, sembang-sembang dunia dalam masjid. Duduk sembang-sembang dunia dalam masjid itu tidak diperbolehkan. Kalau nak bincang bisnis, jangan di masjid. Masjid tempat ibadah. Masjid tempat untuk berzikir, untuk baca Quran, bukan untuk deal sesuatu jual beli dalam masjid. Walihada, bukankah dalam dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, kalau kamu nampak ada orang jual beli di masjid, bagi tahu kepada dia, la arbahallahu tijaratak, semoga Allah tidak bagi untung pada jual beli kamu. Nak bisnis di mana? Di masjid. Semoga tak ada dapat profit, tak dapat untung. Semua orang bisnis mencari untung. Naam, jangan buat di masjid. Masjid khusus untuk beribadah. Faham dong? Di antara hal yang diperbolehkan di masjid berbaring. Boleh berbaring, boleh berbaring. Boleh angkat kaki di masjid, boleh angkat kaki di masjid. Berbaringnya ke lurus ke atau angkat kaki ke. Tapi dilarang berbaring kalau dalam keadaan seperti berbaring kakinya terus menghadap kiblat. Berbaring sementara di hadapannya ada orang sedang baca Quran macam ni. Kita punya sahabat tu di hadapan kita, kakinya terus menghadap kepada kita baca Quran. Tidak sopan. Atau ada orang tua, atau ada orang alim, kakinya terus dihadapkan kepada orang itu. Tidak manis, tidak sopan. Walaupun berbaringnya boleh, namun keadaan berbaring itu ketika kaki dihadapkan ke seseorang yang lebih tua atau seorang yang lebih mulia, maka dalam hal ini tidaklah boleh berbaring dalam keadaan sedemikian. Atau berbaring nak angkat kaki, tapi dalam keadaan ia tidak pakai sirwal, boleh terdedah aurat.
Oleh sebab yang demikian dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, la yastalqiyanna ahadukum thumma yadha'u ihda rijlaihi 'alal ukhra. Janganlah kamu berbaring, yakni dalam keadaan kamu meletakkan salah satu daripada kaki kamu di atas kaki yang lain, yakni diangkat kakinya macam tu. Nanti kalau dia pakai kain pelekat tak pakai surwal nampak aurat. Dalam hal ini larangannya bukan berbaringnya, larangannya bukan meletakkan kaki di atas kaki yang lain, larangannya adalah karena aurat terdedah. Faham dong? Karena dalam hadis tadi Nabi diberitahukan Nabi berbaring dan letakkan kaki di atas kaki yang lain, bermakna boleh. Tapi dalam hadis yang kedua Nabi kata tak boleh. Dalam ilmu mustalahul hadis, bila mana ada satu hadis kata boleh, satu hadis kata tak boleh, maka apa patut kita buat bila mana berhadapan dengan hadis yang nampak ada pertembungan satu dengan yang lain? Tidak mungkin ada hadis Nabi bertembung, sebab hadis ini wahyu, wahyu sumbernya satu, tak mungkin ada pertembungan. Tapi kalau ada pertembungan macam mana? Kena belajar ilmu mustalahul hadis.